Di setiap ada pertemuan, di situ pasti ada perpisahan. Tidak bisa dihindari. Detik tersebut pasti terjadi pada waktunya. Saat perpisahan itu datang, pasti kita menginginkan perpisahan itu menyisakan kenangan yang bahagia dan takkan dilupakan. Dia dilahirkan pada tanggal 17 Jun 1962 bersamaan 14 Muharram tahun 1382 Hijrah di kampung Pengkalan Nyirih, Pesut, Terengganu. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Pengkalan Nyirih, Pesut. Seterusnya, menyambung pelajaran ke peringkat menengah di Sekolah Menengah Nasiruddin Shah, Pesut dan Sekolah Menengah Tengku Mahmud, Pesut. Perjuangan insan ini dalam bidang pelajaran tidak terhenti di situ sahaja. Apabila beliau terus mengorak langkah ke alam universiti, mendapat tawaran menyambung pelajaran ke Universiti Melaya merupakan detik manis dalam lipatan sejarah hidup beliau, sehingga memperoleh sekolah ijazah sarjana muda pada tahun 1987 dalam pengkhususan pengajian geografi. Demi menyambung cita-cita sebagai seorang pendidik, beliau meneruskan pengajian dan mendapat diploma pendidikan di universiti yang sama. Bermula detik ini, beliau mula melangkah dengan lebih yakin dan berani untuk menempuh segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh menjabar. Kata orang, Allah bisa tegal biasa, dan genggam bara api biar sampai jadi arang. Begitulah semangat yang dimiliki oleh insan yang kita raikan. Beliau memulakan tugas sebagai seorang pendidik di Sekolah Menengah Kebangsaan Rosli Dobi, Sarawak dari tahun 1988 hingga 1991. Setelah hampir 4 tahun berada di perantauan, anak jati Terengganu ini telah ditawarkan untuk berkhidmat di daerah Kemaman, Terengganu. Sepanjang menjawat jawatan sebagai pendidik di daerah Kemaman, beliau telah berkhidmat di Sekolah Menengah Kebangsaan Air Putih Kemaman dari tahun 1991 hingga 1992, SMK Cukai Kemaman dari tahun 1994 hingga 2004. Seterusnya, Sekolah Menengah Kebangsaan Geliga dari tahun 2005 hingga 2010. Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ismail dari tahun 2010 hingga 2012. SMK Bukit Kuang dari tahun 2012 hingga 2013. Beliau kembali semula meneruskan khidmat bakti di Sekolah Menengah Kebangsaan Air Putih pada tahun 2013 hingga 2019 apabila dinaikkan pangkat sebagai Ketua Bidang Kemanusiaan. Seterusnya, beliau terus menyumbang bakti di Sekolah Menengah Kebangsaan Banggol selama 2 tahun, iaitu dari tahun 2019 hingga 2020 sebelum beliau ditempatkan di sekolah terakhir beliau, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ismail II pada 26 Julai tahun 2020. Ya, itulah Cikgu Norma binti Abdul Wahab. Hari ini, tanggal 1 Julai 2021, hari bersejarah dalam perkhidmatan beliau sebagai pendidik selama 33 tahun.